أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Masyarakat muslimin rahimakumullah, diminta berdiri pada kata-kata oleh khatib sedang baca khutbah kerana dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diwakilkan oleh Habib radhiyallahu anhu, yang artinya barang siapa berkata-kata bila khatib sedang baca khutbah, walaupun yang sahabatnya dengan berkandir sekalipun, nescaya lupalah pada Jumaat. Oleh itu mari dengar, diam dengan taat, mudah-mudahan beroleh kebahagiaan dunia dan akhirat. Alhamdulillahil qail أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Maksudnya, wahai sekalian orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yaitu orang-orang yang berkuasa dari kalangan kamu. Kemudian, jika kamu berbantah-bantah dan berselisihan di dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu kembali kepada kitab Allah, yaitu Al-Quranul Karim dan sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, demikianlah adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Hadirin sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita menambahkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih lagi pada Sayyidul Ayyam, penghulu kepada segala hari. Mudah-mudahan ketakwaan ini dapat menambahkan iman dan takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan bahawa Nabi kita ketika mana berkhutbah, ihmarrat wajhuhu, mukanya menjadi merah kemerahan, yang mana mata Rasulullah sehingga menjadi merah. Intonasi suara Rasulullah semakin tinggi dan tinggi, dan Rasulullah SAW menunjukkan jari telunjuknya sambil bergerak.
menunjuk tuan-tuan dengan semangat khutbahnya seolah-olah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang memberi arahan kepada tentera-tentera perang, seolah-olah sidang Jumaat sekalian kita juga sedang hampir berperang dengan musuh-musuh kita. Begitulah Rasulullah SAW ketika berkhutbah. Mudah-mudahan sidang Jumaat sekalian kita berikan tumpuan dalam khutbah kita pada hari ini. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita begitu membimbangkan kita. Para ulama difitnah dan dicaci. Apa yang berlaku beberapa minggu yang lepas, Profesor Dr. Yusuf Al-Qaradawi, sidang Jumaat sekalian, yang begitu membimbang dan menakutkan kita, seorang ulama muktabar dunia, Al-Alama Al-Syekh Dr. Yusuf Al-Qaradawi, yang mana dikatakan merupakan difitnah, merupakan seorang teroris, dan yang mana polis antarabangsa Interpol ingin menangkap beliau. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apakah perasaan kita dalam kita menambahkan ketakwaan sidang Jumaat sekalian dalam majlis ilmu, dalam khutbah Jumaat? Yang takutkan Allah ini adalah di kalangan ulama. Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Sesungguhnya yang takut pada Allah Ta'ala ini adalah para ulama. Adakah kita bimbang sidang Jumaat sekalian? Kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, aku berumur 88 tahun, aku tidak boleh bergerak, lihat pasportku. Mesti ada seorang atau dua orang hendaklah memimpinku untuk aku pergi ke mana-mana negara. Mana mungkin aku menjadi turis ke sana, sedangkan sudah bertahun-tahun aku tidak ke Mesir. Ini yang membimbangkan kita sidang Jumaat sekalian. Begitu banyak tanda-tanda kiamat berlaku. Musibah demi musibah berlaku, terutamanya tahun 2014 di negara kita tercinta. Persoalannya, apakah persiapan kita, persediaan kita untuk menghadapi 2015? Sidang Jumaat sekalian, beritahu pada saya mana dia tanda-tanda kiamat kecil, asyratus sa'ah as-sughra yang masih kekal. Tidak ada tanda-tanda kiamat kecil yang masih kekal sehingga hari ini. Yang hanya tinggal adalah tanda-tanda kiamat yang besar. Semua di dunia berlumba-lumba ingin membina bangunan pencakar langit. Sehingga kan sidang Jumaat sekalian hari ini di Dubai setinggi 800 lebih meter. Dan kini di Jeddah mereka berusaha berlumba-lumba ingin membina menara tertinggi di dunia, yaitu 1,2 kilometer. Ini adalah tanda-tanda kiamat. Lelaki menyerupai wanita, wanita menyerupai lelaki. La taqumus sa'ah hatta, tidak berlakunya kiamat melainkan pokok-pokok akan tumbuh di bumi Hijaz. Kita pergi ke Madinah sidang Jumaat, kita bertolak ke bumi Arafah yang dahulunya 23 tahun yang lepas, 23 tahun yang lepas tidak ada satu pokok pun yang hidup. Tetapi hari ini begitu banyak. Persoalannya tuan-tuan, adakah kita dah bersedia nak menghadapi hari kemudian? Berbagai musibah berlaku. Banjir, kemarau yang panjang menguji kita sidang Jumaat sekalian. Kita bimbang, sekiranya ujian yang Allah Ta'ala berikan kepada kita itu sekadar kafarah, penghapus dosa kepada kita, tidak apa. Sekiranya juga ujian Allah Ta'ala itu diberikan kepada kita dalam bentuk ibtila, yaitu untuk mengangkat darjat kita, tidak apa. Kalau ia merupakan ujian berbentuk kafarah, merupakan penghapus dosa buat kita. Sekiranya ujian ini berbentuk ibtila, seperti mana berlaku di zaman para Nabi dan Rasul, Allah Subhanahu wa ta'ala menguji mereka dengan ujian, berbagai ujian untuk mengangkat darjat mereka ibtila. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Al-Baqarah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa la nabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyyiris sabirin. Kamu semua akan diuji oleh Allah Ta'ala bisyai'in minal khawf, sehingga kamu rasa ketakutan, wal ju', sehingga kamu kelaparan, wa naqsin minal amwal, sehingga kamu tidak ada harta, wal anfus, dan diri kamu akan diuji oleh Allah Ta'ala, wat thamarat, dan juga harta benda kamu dan sebagainya, wa basyyiris sabirin, dan berita gembira bagi orang-orang yang beriman. Sekiranya ujian Allah Ta'ala yang timpa pada kita tuan-tuan siang Jumaat sekalian adalah berbentuk kafarah dan juga tidak mengapa, ingin mengangkat darjat kita. Tetapi kita bimbang, sekiranya ujian Allah Ta'ala ini berbentuk bala seperti mana tahun 2004 di tsunami di Aceh mengorbankan lebih 150,000 umat Islam di sana. Sidang Jumaat sekalian, apabila bala turun, tidak mengira orang yang beriman maupun orang yang tidak beriman, tidak mengenal sama imam masjid maupun pelaku maksiat. Dalam ratusan ribu mayat-mayat yang meninggal dunia di bawah arus tsunami sidang Jumaat sekalian,
Di celah-celah mereka adalah orang yang beriman, tetapi juga di sebelah mereka ada yang berzina. Di sebelah-sebelah mayat, tuan-tuan, mayat orang-orang yang melakukan maksiat, di situ juga ada imam dan bilal masjid di sana. Ini yang kita bimbangkan. Seperti mana disebut dalam suratul Anbiya ayat yang ke-35 yang berbunyi, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un." Allah Ta'ala akan menguji kita sama ada dalam bentuk kebaikan ataupun bentuk keburukan, dan kepada Allah kita akan kembali. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari berganti hari, tahun berganti tahun. Apakah persiapan dan persediaan kita? Adakah kita mahu sidang Jumaat sekalian berlaku negara kita, negeri kita seperti mana yang berlaku di Syria hari ini? Di Syria sidang Jumaat sekalian, anak-anak kecil berusia 2-3 tahun dikerak kepalanya, bapa-bapa digergaji kepalanya, ibu-ibu, gadis-gadis dirogol di depan ahli keluarga mereka, sehingga kan pemuda-pemuda di sana ditanam hidup-hidup, dipaksa menyebut la ilaha illa Bashar, tiada Tuhan yang disembah melainkan Bashar. Adakah kita mahu sehingga negara dan negeri kita demikian? Kita perlu teguh, kita perlu bersatu sidang Jumaat sekalian. Kita tidak mahu akidah seperti ini berlaku di negara kita. Mereka ini adalah di kalangan yang pelampau, di kalangan kumpulan-kumpulan Syiah yang sanggup membunuh dan merabul orang dan sebagainya. Sehingga kan baru-baru ini makam perkuburan Imam An-Nawawi di Syria sendiri dihancurkan, dimusnahkan oleh orang-orang yang berada di Syria. Sebab itu sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang perlu kita lakukan sebagai persiapan kita nak menghadapi dunia penuh cabaran? Pertama, sidang Jumaat sekalian, yang pertama hendaklah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriman kepada Allah Ta'ala bukan pada musim-musim tertentu, bukan hanya pada perayaan-perayaan tertentu, bukan hanya pada hari-hari tertentu. Kita mau beriman kepada Allah sepanjang masa dan sepanjang zaman. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika mana zaman Nabi Musa AS, ketika itu orang-orang dan umatnya meminta kepada Nabi Musa untuk membawa gunung ganang di hadapan mereka. Nabi Musa dengan izin Allah membawa gunung ganang ini duduk di hadapan mereka, dan mereka terkejut. Lalu umat Nabi Musa beriman kepada Nabi Musa hanya beberapa bulan sahaja. Begitu juga berlaku orang-orang kafir Quraisy zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka ini juga mencabar Nabi kita. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin wa tufajjira al-anhara khilalaha tafjira. Muhammad, engkau bawa Muhammad kepada kami kebun-kebun yang adanya kebun-kebun anggur, mengalir padanya sungai. Untuk kami beriman, baru kami akan beriman kepada Allah dan juga kepada-Mu ya Rasulullah. Sidang Jumaat sekalian, Rasulullah tidak membawa Mekah menjadi kebun-kebun tamar dan juga kebun-kebun anggur apa yang diminta oleh orang kafir. Untuk apa? Supaya umat Nabi Muhammad tidak melihat benda-benda yang mengejutkan ini, yang mana mereka akan beriman secara terkejut-terkejut. Rasulullah mahukan kita sidang Jumaat sekalian beriman kepada Allah, jangan secara terkejut-terkejut, beriman secara berterusan. Adanya orang kafir cabar lagi, orang kafir pun mencabar diri Nabi kita. Sekiranya kau tidak boleh membawa kebun-kebun, apa sidang Muhammad sekalian? Kami cabar. Aw ta'tiya billah aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin wa tufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alaina kisafa. Kau bawa turun langit biar menghempak ke atas kepala kami sedikit demi sedikit. Tapi Nabi juga tidak membawa langit menghempak ke atas orang kafir Quraisy. Dicabar lagi, aw ta'tiya billahi wal malaikati qalila. Muhammad, kau bawa turun Allah, Muhammad, kau bawa turun malaikat, baru kami beriman kepada Allah dan Rasulnya. Sidang Jumaat, kita bukan orang kafir Quraisy. Kita ada umat Nabi Muhammad yang hebat di kalangan umat-umat yang ada. Allahu Akbar. Rasul kita sedang menanti kita di pintu syurga. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah SWT. Sebab itu kita mahukan bila Islam yang indah. Saya teringat ketika mana Hasan Al-Banna melawat negara United Kingdom. Apa kata beliau? Apabila aku melihat United Kingdom, aku berada di negara Eropah, aku melihat seolah-olah Islam berada di sini. Aku melihat seolah-olah ibu-ibu orang-orang bukan Islam sedang mengandungkan anak-anak orang Islam. Tetapi aku sedih apabila aku kembali ke Mesir, aku dapat melihat seolah-olah ibu-ibu orang Islam sedang mengandungkan anak-anak bukan Islam. Kita bimbang sidang Jumaat sekalian. Sehingga kan Dr. Aid Al-Qarni dia pergi melawat Perancis ketika itu.
Dia sampai di depan traffic light, dia berhenti. Dia nak menanyakan di manakah jalan. Orang Perancis ini bangun dan menerangkan di mana jalan. Terkejut ni Dr. Al-Qarni di atas kelembutan, keindahan yang mereka lakukan. Persoalannya, adakah kita seorang Islam yang sebenar sidang Jumaat? Sidang Jumaat yang berahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, bagaimana kita nak menghadapi dunia yang mencabar dengan ujian yang mencabar ini? Sudah pasti kita kena kembalikan cinta kita, membawa sunnah Rasulullah SAW dalam kehidupan kita. Ketika mana Aisyah ditanya oleh sahabat Nabi tentang akhlak Rasul, apa jawab Aisyah? Kana khuluquhu al-Quran. Ala Rasul adalah Al-Quran. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutuskan, kata Rasul, adalah untuk memperbaiki akhlak manusia. Hari ini sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala cukup membimbangkan. Statistik anak luar nikah setiap 17 minit seorang anak luar nikah akan dilahirkan. Yang mana daripada tahun 2001 hingga 2008 lebih daripada 250,000 anak luar nikah dilahirkan. Ini bermakna ibu dan bapa atau lelaki dan perempuan sekali ganda separuh juta. Begitu juga kes-kes perceraian yang begitu membimbangkan kita. 2011 melebihi daripada 40,000, 2012 melebihi dan melebihi sehingga tahun ini melangkaui total ke 50,000. Dan negeri yang paling besar, yang paling banyak perceraian di negeri Selangor, di negeri saya sendiri. Begitu juga sidang Jumaat yang kedua di Kelantan, ketiga negeri di Johor Darul Ta'zim, dan yang keempat ada di Kuala Lumpur. Dan kebanyakan mereka yang bercerai sidang Jumaat sekarang adalah mereka yang berumur bawah 35 tahun. Dan usia perkahwinan mereka adalah di antara usianya 1 hingga ke 6 tahun perkahwinan. Sebab itu kita perlukan tuan-tuan membimbing generasi muda hari ini. Mereka begitu bercinta di sana dan sini melebihi daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang membimbangkan kita. Mudahkan urusan mereka sidang Jumaat sekalian. Apabila ada anak-anak kita yang nak berkahwin, kita memudahkan urusan mereka. Ini janji Allah Ta'ala. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, dalam surah An-Nur. Kalaulah mereka ini miskin, Allah Ta'ala akan berikan rezeki yang banyak setelah mereka kahwin. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Ta'ala. Begitu juga kita. Dahulu kita tidak ada apa-apa, kita hanya naik bas sahaja, kita hanya naik motosikal sahaja. Tapi setelah kita berkahwin sidang Jumaat dengan anak-anak rezeki yang ada Allah, melimpah ruah rezeki yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Kita ada rumah, kita ada pekerjaan, kita ada kehidupan yang baik, kerana Allah Ta'ala memberikan kekayaan di atas perkahwinan ini. Permudahkanlah urusan mereka sidang Jumaat yang dirahmati Allah Ta'ala. Sebab itu Ibn Qayyim dalam kitab Zadul Ma'ad, ketika mana tuan-tuan menerangkan tentang kehebatan Rasul ini, apa kata Ibn Qayyim? Bahawa Rasulullah ini seorang manusia yang luar biasa. Ketika mana Rasulullah SAW menjadi ketua negara di bumi Madinah, merupakan pemimpin yang adil. Ketika mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjadi ketua masyarakat, menjadi ketua masyarakat yang hebat. Ketika mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjadi ketua keluarga, menjadi suami yang romantik, bapa yang penyayang, atuk yang penyayang, ada menjadi ketua perang yang cukup hebat. Sebab itu tuan-tuan sidang Jumaat yang dirahmati Allah, sudah pasti kita hendaklah menjadikan Rasulullah sebagai contoh ikutan kita yang terbaik. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kita perlu menghindarkan perkara-perkara maksiat yang begitu membimbangkan kita. Kita perlu bersatu padu membimbing generasi muda kita hari ini untuk cintakan Allah, untuk cintakan Rasulullah. Arah yang cukup membimbangkan kita. Di Turki sidang Jumaat, ada kita berada di Turki hari ini, Arab berada di mana-mana di kota Istanbul. Sedangkan Istanbul merupakan sebuah negeri Islam yang begitu hebat satu ketika dahulu. Allah. Sebab itu kita perlu bersama. Disebutkan oleh Rasulullah SAW, Al-Khamru Ummul Khala'if, yang mana arak ini merupakan ibu kepada segala maksiat. Apabila mula anak-anak orang muda hari ini suka pada arak, maka mulalah dengan maksiat-maksiat yang lain yang akan berlaku. Penzinaan, perceraian yang begitu membimbangkan kita. Kes-kes jenayah. Sebab itu dengan kita kembali kepada Allah dan Rasulullah, banyak perkara dapat kita selesaikan. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Ta'ala, saya teringat kata seorang penulis barat namanya Michael Ishaq. Michael Ishaq sidang Jumaat sekalian, Allahu Akbar. Michael Ishaq bukan orang Islam. Dia menulis satu buku pada tahun 1978, The 100 Most Influential Person in History.
Dia tulis buku ini penuh kontroversi. Michael Ishaq bukan orang Islam. Michael Ishaq beragama Kristian. Michael Ishaq tidak pernah sujud kepada Allah. Michael Ishaq tidak pernah mendengar kuliah agama. Yang pelik di sidang Jumat sekalian, Michael Ishaq dalam 100 manusia yang tergariskan, 100 manusia yang paling terpengaruh, 100 pemimpin yang hebat, Michael Ishaq meletakkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di tangga yang pertama, mengalahkan Moses dan Jesus, mengalahkan Nabi Musa dan Nabi Isa, mengalahkan pemimpin Alexandria dan sebagai pemimpin-pemimpin yang lain. Kenapa? Sebab Michael Ishaq dapat melihat kehebatan Rasul kita. Tetapi sidang Jumat sekalian, bagaimanakah kita sebagai umat Nabi Muhammad? Adakah kita mengagungkan Rasulullah? Adakah kita dekat dengan Rasulullah? Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat perjuangan Rasulullah begitu hebat dengan para sahabat, sehingga kan para sahabat seorang demi seorang sanggup mempertahankan Rasulullah, cintanya kepada Rasulullah. Seorang berlari dan berlari mempertahankan Rasulullah dalam peperangan Uhud. Apabila tiba-tiba ada satu suara yang berkata, Muhammad telah dibunuh, Muhammad telah mati. Ketika itulah seorang demi seorang sahabat melihat sebenarnya Rasul tidak mati, Rasul tidak syahid. Yang mati adalah seorang sahabat yang wajahnya hampir menyerupai Rasulullah. Rasulullah pingsan beberapa kali. Seorang demi seorang mempertahankan Rasulullah. Biar aku yang dibunuh. Seorang demi seorang sidang Jumat sekalian, sehinggakan seorang wanita Ansar yang bernama Nusaybah binti Ka'ab. Nusaybah binti Ka'ab ini pada asalnya menjaga badan kebajikan, menjaga di belakang kemah. Tapi apabila dia lihat Rasulullah hampir dibunuh, Nusaybah, seorang wanita yang lemah ini, Nusaybah binti Ka'ab merupakan seorang wanita yang tidak pernah dalam hidupnya memegang pedang. Wanita Ansar yang dalam hidupnya tidak pernah berlatih dalam peperangan. Wanita ini mengambil pedang dan berlari, Allahu Akbar, mempertahankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia membunuh orang kafir Quraisy seorang demi seorang. Jika Rasulullah tersedar, Rasulullah melihat di hadapan aku, lihat di hadapan aku nampak Nusaybah. Aku melihat ke kanan ke kiri, aku nampak Nusaybah. Aku lihat di mana-mana, aku nampak Nusaybah sedang mempertahankan cintanya kepada aku. Tidak Jumat sekalian, tapi apa yang kita buat kepada Rasulullah? Kita tidak pernah mengagungkan Rasul dengan sebenar-benar takwa pada Allah dan juga cinta kita kepada Rasulullah. Seorang demi seorang sahabat meninggal demi Rasul, mereka sanggup mempertahankan Rasulullah. Dalam peperangan Uhud ini, sidang Jumaat diriwayatkan sehingga topi perangnya tidak boleh dibuka. Kemet Rasulullah jatuh beberapa kali, tangan dan kakinya berdarah mengalir, wajah Rasulullah darah daripada kepala sehingga ke seluruh badan. Kalaulah Rasulullah betul-betul syahid ketika itu, sidang Jumaat, adakah hari ini nama kita Muhammad? Adakah hari ini nama kita Utsman? Adakah hari ini nama kita Fatimah? Adakah hari ini kita bersama-sama dalam khutbah Jumaat? Mungkin kita bukan seorang Islam. Sebab itu sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sudah pasti kita hendaklah mengembalikan diri kita kepada Al-Quran dan As-Sunnah dalam kitab pengajian, dalam urusan-urusan yang berkaitan tentang akhirat, membawa anak-anak kita untuk cintakan Allah dan Rasul dalam majlis-majlis ilmu dan sebagainya. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan cinta kita kepada Rasulullah bukan hanya pada Maulidul Rasul. Cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala bukan saja pada musim-musim tertentu. Kita mahu cintakan Allah dan Rasul sepanjang zaman, sepanjang hari. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.
كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جهد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا سيد البشر صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. Wahai hamba Allah, ingatlah bahawa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara. Akhirat jualah sebenar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada seksaan api neraka. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Maksudnya, sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat dan memberi segala penghormatan dan kebaikan ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atasnya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sempurna. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala meridai khalifah-khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, dan juga sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang maha suci. Juga kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucunda baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putra baginda Sayyidatina Fatimah Zahra radhiyallahu anha, isteri baginda Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, dan lain-lainnya. Seterusnya kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut-pengikut sahabat dan mereka yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga ke hari kiamat. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, kurniakanlah juga kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menginfakkan hartanya ke jalan-Mu, seperti pembayar-pembayar zakat, pewakaf-pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, khasnya kepada Adakal Haris al-Syari'ati As-Sultan Ibrahim ibn al-Marhum Sultan Iskandar, Sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan ta'aluk Juhdaru Ta'bim, dan kepada Raja Zadis Sufia bintul Marhum Sultan Idris Shah Tunku Ismail bin Marhum Sultan Ibrahim Tengku Mahkota Johor, putra-putra dan putrinya, kerabat-kerabat diraja dan rakyat sekalian. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa khudhil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wa kullu man huwa aduwwun lid-din. Allahumma farij humumal muslimin waqdi ad-din 'anil madinin wa asin khalasal masjunin waj'al hadha al-balada aminan mutma'inna raghiyan wa sa'ira biladil muslimin. آمين يا رب العالمين. اللهم اكتب السلامة والعافية علينا ولعبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك وجوك من أمة محمد أجمعين. اللهم أدخلنا وذرياتنا وأصولنا وفروعنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما. يا الله يا Tuhan kami, ampunkanlah segala dosa-dosa kami ya Allah, dosa yang kecil maupun dosa yang besar ya Allah, dosa anak-anak kami, ibu ayah kami, guru-guru kami, pemimpin-pemimpin kami, dan seterusnya umat Islam di dunia ini ya Allah. Ya Rahman ya Rahim ya Mujibas Salim. Ya Allah ya Tuhan kami, matikanlah kami ya Allah dalam keadaan kami husnul khatimah. Matikanlah kami ya Allah dalam keadaan kami sedang sujud kepada-Mu ya Allah.
Matikanlah kami ya Allah dalam keadaan kami sedang baca Quran ya Allah. Jangan kau matikan kami dalam keadaan kami su'ul khatimah. Jangan matikan kami ya Allah dalam keadaan kami sedang melakukan maksiat ya Allah. Jangan kau matikan kami dalam keadaan kami sedang darai dan lekul ya Allah. Kami berharap kepadamu ya Allah pada hari Jumat yang mulia ini ya Allah. Kami menahankan tangan-tangan kami yang penuh dengan dosa dan noda ini ya Allah. Kami tidak banyak pahala ibadah yang kami lakukan ya Allah. Tapi ya Allah, kami rindukan Rasul kami sallallahu alaihi wasallam. Pertemukanlah kami di syurga nanti ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, berilah izin kepada Rasul kami untuk memberikan syafaat kepada kami ya Allah. Ya Rahman ya Rahim ya Mujib as-Sa'ilin, kami bermohon kepadamu ya Allah. Adalah seorang anak-anak kami ya Allah, sekurangnya seorang yang menjadi hafiz Al-Quran, seorang anak kami ya Allah yang boleh menghamdikan kami nanti ya Allah, seorang anak kami yang boleh mengkafankan kami ya Allah, seorang anak kami yang boleh menjadi imam untuk solat jenazah kami ya Allah, seorang anak kami ya Allah yang boleh sentiasa mendoakan ketika kami berada dalam kubur nanti ya Allah. Bukan rumah yang besar yang kami bawa dalam kubur ya Allah, bukan harta yang banyak ya Allah, tapi doa anak-anak kami yang soleh dan soleha ya Allah. Kau selamatkanlah negara kami Malaysia tercinta ya Allah. Jadikanlah rakyat yang bersatu padu dengan iman dan takwa ya Allah. Kau bantulah mereka di pantai timur ya Allah, sahabat-sahabat kami yang menimpa musibah banjir ini ya Allah. Bantulah mereka ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, kau pimpinlah pemimpin-pemimpin kami di jalan yang diridaimu ya Allah. Kau selamatkanlah pemuda dan pemudi kami ya Allah. Selamatkanlah pemuda dan pemudi kami, berilah taufik hidayah pada mereka ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله